bang. Mari satu game, adik. Ambil duit. Kat beg. Final round. Masih longkang, saya tak faham. Boleh pecut. Serius, boleh pecut. Itu berapa spare? Dapat spare boleh pecut. Oh my god, GG lah. Pecut last-last. Oh, dapat. Oh, balik lagi. Last round. Dapat strike, confirm kalah Arif. I bagi chance tadi. Betul, serius. I bagi chance tadi. Oh, sedih.